Assalamualaikum guys, kita jumpa lagi. Okay, kali ni aku nak share sikit masalah joystick PS4. So, joystick aku ni memang ada masalah yang joystick movement untuk sebelah kanan ni. So, bila kita move joystick kita tu, kita tolak sebelah kiri, dia ada masalah, dia tak boleh stop. So, kalau kita tolak balik sebelah kanan, dia boleh stop lah. Tapi, bila kita tolak sebelah kiri lagi, dia tak stop. Itulah masalah dia tu. Atas, bawah, sofa tak ada masalah. Yang masalahnya kita nak tolak sebelah kiri. So memang susah lah kalau nak main game kalau joystick rosak macam ni. Kan? Memang problem. Okay, so kita boleh selesaikan masalah ni. Jom kita start. Okay, so ini adalah joystick PS4 ataupun nama dia DualShock 4 Wireless untuk controller PS4 lah. Okay, dan aku beli joystick ni 3 tahun lepas dan aku beli original. So far, problem memang tak ada problem yang lain. Hanya masalah movement joystick sebelah kanan ni. Okay, untuk kita buka joystick ni, so dia ada 4 biji skru dekat belakang ni. Dia menggunakan skru jenis Phillips . Okey, untuk aku buka skru yang 4 biji ni, aku menggunakan screwdriver jenis Phillips dan mata dia aku guna mata PZ000. Okey. Okey, pada yang belum subscribe channel aku, boleh subscribe sekarang. Okey, boleh komen, boleh share. Mungkin boleh memberi manfaat pada yang memerlukan. Okey, 4 biji skru kita dah keluarkan. Okey, dekat bahagian depan, kita start buka di bahagian depan . Okey, tarik perlahan-lahan . Sambil upil tu, sambil kita goyang-goyangkan cover di bawah tu. Perlahan-lahan, so take time juga dekat sini. Tapi boleh buka . Perlahan-lahan. Kita pusing keliling, kita umpil di bahagian keliling. Okey, dah boleh buka. Okey. So bila dah boleh buka, jangan tarik terus sebab dia ada ribbon kabel dekat situ . Itu kabel tu. So kita kena keluarkan dulu kabel tu daripada soket dia. Just cabut je . Okay, cabut macam tu je. Okay, lepas tu kita kena keluarkan bateri ni. Untuk keluarkan bateri ni, just kita cabut dia punya soket. Okay, and then kita kena keluarkan cover bateri tadi. So dia menggunakan skru yang sama, skru Phillips juga. So kita keluarkan satu skru ni. Okay. Okey, ni cover bateri . Okey. Kemudian kita kena keluarkan ribbon kabel. Okey, ribbon kabel yang ada soket putih ni. Okey. Kita just cabut . Ribbon kabel tu. Boleh gunakan screwdriver jenis flathead ataupun test pen pun boleh. Kita tolak kiri, tolak kanan, tolak kiri, tolak kanan. Okey, dah tercabut. Okey. Okey, untuk ribbon kabel ni kita bend sedikit . Bagi dia lurus. Okay, supaya senang nanti kita tarik board tu keluar. Okay, so perlahan-lahan kita tolak joystick kiri dan kanan ni ke atas. Okay, untuk kita keluar daripada board ni, daripada cover hitam tu . Okay, perlahan-lahan. Alright, dah keluar. Okay. Okay, so kita pusing board ni sebelah hadapan . So kita kena cabut tam joystick ni, dia punya cover atas ni. Kita just tarik ke atas . Okay, dengan sedikit force . Okay, kita dah cabut sebelah kanan dan kita boleh cabut sebelah kiri ni. Alright, kita dah cabut kedua-dua belah. Okay, so macam mana kita nak make sure sensor mana yang bermasalah? Okay, kalau untuk movement vertical, okay, atas bawah, so dia punya sensor dia yang duduk di sebelah kiri ni . Okay, dan untuk sensor untuk horizontal kiri dan kanan, yang atas ni dia punya sensor . Okay, so yang bermasalah sensor yang sebelah atas tu. Okay, so kita kena buka sensor sebelah atas tu dan kita kena servis sikit . Okay, untuk buka dia punya cover. So kita kena ada satu screwdriver Phillips. Test pen pun boleh, tapi make sure dia punya mata tu halus sikit . Okay,
So yang hijau ni sebenarnya dia punya cover. So kita tolak perlahan-lahan cover tu ke atas. Okay, perlahan-lahan kita tolak. Dia akan terkeluar daripada dia punya clip Okay. Okay, bila dah keluar macam tu, kita keluarkan dia punya sensor. Yang putih ni dia punya touch sensor Okay, touch sensor ni kita boleh keluarkan. Okay, next kita kena servis di bahagian sensor sebelah hijau tu Okay, untuk servis bahagian ni kita kena ada cotton bud dan juga alkohol. Okay, kita basahkan dulu kapas tu. Okay, untuk kapas tadi jangan terlampau basah. So kita just biar dia lembab-lembab je dengan alkohol tu Okay. Okay, lepas tu kita boleh start cuci di bahagian sensor sebelah dalam tu Ulang 2-3 kali pun okay. Okay, sebab kita dah make sure betul-betul bersih dekat situ. Okay, bila dah confident bersih, kita boleh masukkan balik touch sensor yang putih ni dekat tempat asal dia Okay, kita masukkan dan kita adjustkan supaya duduk di tempat yang betul. Okay, right, lepas tu kita boleh tutup balik sensor ni. Okay, dengan perlahan-lahan kita tutup sampai bunyi klik. Okay, bila dah bunyi klik tu, maksudnya dia dah tutup dengan sempurna lah. Okay, untuk pastikan touch sensor putih tadi duduk keadaan yang betul, so kita boleh tolak kiri dan kanan dan make sure touch sensor tadi gerak dengan keadaan smooth. Okay, okay, kita boleh masukkan balik knob tadi Okay, kiri dan kanan. Alright, kita pusing balik sebelah belakang dan kita boleh pasang balik cover depan macam ni. Dan make sure ribbon kabel ni masuk pada lubang yang betul. Okay, just masukkan je macam ni. Okay, okay, lepas tu kita masukkan balik ribbon kabel ni pada soket dia. Okay, okay, dan lepas tu kita boleh masukkan balik cover bateri dan kita ketatkan skru cover bateri tadi. Okay, lepas tu kita masukkan bateri dan kita pasang balik soket kabel bateri. Alright. Okay, last sekali kita masukkan balik cover belakang. Dan sebelum tu kita pasang dulu ribbon kabel tu pada soket dia. Okay, okay, lepas ketatkan dan kita tutup balik cover belakang ni dan kita ketatkan semua klip. Okay, kemudian kita pasang balik empat-empat skru. Okay, okay, lepas tu dah siap. Okay, jom kita try. Okay, tolak kiri, kanan, kanan, kiri, kiri, kanan, kiri. Alright, settle masalah. Okay, so macam tu lah macam aku buat. So kita jumpa lagi dalam next video. Bye-bye.